Selamat pagi ya, kita bersama lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda tentunya di bernama TV dan hari ini sebenarnya kita ada dua topik yang cukup menarik untuk kita sembang-sembang bersama dengan tetamu-tetamu yang telah pun berada di studio ruang bicara ini dan sudah pastilah kedua-dua topik yang kita pilih hari ini merupakan topik-topik yang cukup penting, cukup relevant sebenarnya dengan perkembangan semasa. Baiklah topik yang uh, pertama menjadi pilihan kita di ruang uh, bicara ialah melaka rangkaian untuk transformasi digital Malaysia. Dan uh, saya gembira sebenarnya untuk bercakap tentang isu ini kerana saya ditemani oleh seorang uh, tetamu yang uh, cukup istimewa. Jadi uh, kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan uh, selamat datang kepada yang berbahagia Encik Muhammad uh, Tajul Muhammad Sultan yang merupakan ketua pegawai rangkaian di Telekom Malaysia Berhad. Jadi Cik Tajul apa khabar? Alhamdulillah, sihat Cik Syekhawi apa khabar? Baik, saya pun sihat. Puasa macam mana? Okey. Okey. <laughs> alhamdulillah, hari kelima. Ah, alhamdulillah. <laughs> Okey, ini satu isu yang macam saya sebutlah cukup relevan sebenarnya dengan perkembangan semasa. Dan bila kita bercakap tentang TM itu sendiri, barangkali sesuatu yang penting jugalah. Kita tahu bahawa TM merupakan penyelia Uh, infrastruktur digital dan uh, sambungan nasional. Jadi mungkin boleh kita kongsikan bersama dengan uh, Tuan uh, Tajul sendirilah tentang pencapaian yang telah pun uh, diperolehi oleh TM setakat ini, Tuan. Uh, TM uh, terus komited dalam memastikan pelan jalanan digital negara ini tercapai. Uh, objektif utama jendela adalah untuk mempercepatkan jangkauan rangkaian internet dan juga meningkatkan pengalaman internet untuk semua rakyat Malaysia. Hmm. TM merupakan sebuah organisasi ataupun adalah penyumbang yang paling aktif dan utama dalam usaha fiberisasi hmm. ke seluruh negara bagi meningkatkan liputan dan juga kualiti jalur lebar di Malaysia. Hmm. Dan fokus TM Uh, pada usaha ataupun plan jendela ini adalah berpaksikan ataupun berpandukan kepada hmm. uh, meliputi jangkauan sebanyak 6 juta premis oh. di seluruh Malaysia okay. hmm. uh, daripada 6 juta itu sebenarnya dalam plan jendela kita ada 7.5 juta hmm. 6 juta itu adalah melalui fiberisasi yang akan dilaksanakan oleh pihak TM hmm. dan uh, daripada 6 juta yang telah di Uh, dipertanggungjawabkan kepada TM uh, maka TM setakat suku pertama 2022 ini mm -hmm. TM telah berjaya membawa fiber ras, fiber ini rangkaian infrastruktur fiber ini ke mm. 5.9 juta premis oh. dan maka uh, kita tinggal kurang daripada mm. 100 ribu premis lah untuk kita melengkapkan uh, pelan jendela ataupun uh, pelan jalinan digital negara ini. Hmm. Selain daripada itu, uh, pembinaan infrastruktur fiber ini bukan hanya memberi manfaat ataupun hanya merangkumi kepada premis kediaman ataupun peniagaan. Ah hmm. uh, ianya juga menjadi satu infrastruktur untuk kemudahan ...Mendara-Mendara Muda Alih hmm. ataupun The Mobile Operators mobile. Uh, okay. supaya mereka dapat menggunakan infrastruktur ini hmm. untuk memberikan perkhidmatan yang hmm. lebih baik kepada rakyat Malaysia. Okay. Dan itu juga akan mempercepatkan kelancaran ataupun uh, kita punya pelancaran 5G kelak ah. sebab kita dah bersedia dengan infrastruktur yang ada maka, maka hmm. pelancaran untuk untuk mendapatkan perkhidmatan 5G itu akan jauh lebih cepat. Hmm. Okey, saya suka bila apa ni tuan Tajul menyebut uh, tentang jendela itu sendiri. Dan uh, kita faham bahawa rakyat juga sebenarnya ingin uh, mendapatkan satu uh, capaian internet yang lebih efisien dan uh, sebagainya. Tetapi uh, mungkin menarik juga lah kalau kita dapat maklumat daripada tuan uh, tentang inisiatif-inisiatif utama yang telah pun diambil oleh TM sendiri dalam usaha untuk memperkemas dan menjayakan apa yang dihajatkan melalui jendela itu. Sebenarnya, uh, kalau nak diceritakan tentang inisiatif itu terlalu banyak. Tetapi, hmm. uh, suka saya Mungkin untuk... Mungkin ambil yang penting-penting Saya kongsi dua inisiatif ah. utama. Okay. Okay. Dua inisiatif utama yang telah kita laksanakan untuk memastikan pencapaian uh, uh, infrastruktur ini hmm. bergerak dengan cepat ataupun okay. pantas. Hmm. Uh, perkara pertama ataupun inisiatif pertama yang kita lakukan adalah dalam memastikan pengurusan projek yang efektif. Hmm. Bila mana kita sebut tentang pengurusan projek ini bermulalah daripada kelengkapan peralatan yang mencukupi hmm. uh, mempunyai uh, warga kerja yang mencukupi hmm. dan juga kemahiran yang cukup untuk memastikan bahawa hmm. segala usaha yang kita lakukan itu sentiasa mendapat Uh, apa ni sentiasa berada dalam uh, landasan yang tepat ah. landasan yang tepat okey itu inisiatif yang pertama hmm inisiatif kedua yang terbesar yang kita perlu kongsi dengan semua orang adalah hmm uh, dalam usaha kita menjalankan ah uh, infrastruktur fiber ini, hmm. sebenarnya kita adalah mensasarkan kepada pelanggan ataupun pengguna-pengguna streaming yang sedia ada. Hmm. Pengguna-pengguna stream yang sedia ada sekarang ini banyak uh, menggunakan teknologi tembaga. Oh. Teknologi tembaga ini dia mempunyai banyak limitation. Hmm. Maka dengan adanya teknologi fiber ini, hmm. kita akan membolehkan pengguna-pengguna uh, ini kita migrasikan mereka ke ke hmm. uh, fiber kelah. Hmm. Uh, untuk berkongsi dengan Cik Syakafi, ya. Uh, sebenarnya pada pada peringkat awal kita melaksanakan uh, pelan jendela ini. Hmm. Uh, ada lebih kurang 900,000 pengguna Streamix hmm. yang menggunakan uh, teknologi tembaga ini. Hmm. Maka hari ini uh, atas usaha pelan migrasi yang kita lakukan inisiatif migrasi yang kita lakukan ini hmm kita telah berjaya memigrasi lebih kurang dalam 600,000 pengguna streaming ke rangkaian teknologi fiber. Ah. Oh. So ada lebih kurang dalam 300,000 lagi yang hmm. sedang kita usahakan untuk kita membawa mereka juga menikmati kemudahan dengan fiber supaya mereka dapat betul-betul hmm. men mengecapi uh, kemudahan internet dengan kualiti dan juga Uh, prestasi yang jauh lebih baik. Oh okey menarik eh uh, dan uh, mungkin juga uh, tadi pun uh, apa ni uh, tuan uh, tajul sebut tentang apa yang uh, diberitahu itu adalah perkongsian bersama dengan saya tapi kita ingin uh, mengajak penonton juga uh, sebenarnya untuk berkongsi sesuatu yang menarik. Apa kata kalau kita berkongsi juga eh uh, daripada pengarah MCMC -MC Negeri Sembilan iaitu Encik Muhammad Khairul Naim Osman mengenai inisiatif jendela di sana. Mungkin ada sesuatu yang menarik yang boleh kita kongsikan bersama dengan beliau. Selamat menonton. Okey, untuk jalinan digital negara ini, kita sasarkan pada fasa 1 adalah 96.9% liputan 4G. Kita sasarkan di peringkat kebangsaan sejumlah 7.5 juta premis PAS. Dan juga kita sasarkan ha, liputan kelajuan dengan purata 35 Mbps di seluruh Malaysia termasuk di negeri Sembilan. Itu adalah sasaran untuk jalinan digital ha, negara jendela di fasa satu ini. Okay, untuk makluman untuk melengkapkan ha, purata 97.9% ini sejumlah 27 menara baru yang perlu dibina lagi. Tadinya kita sasarkan ha, pada tahun ini juga pelaksanaan itu akan dibuat 27 ha, di kawasan. Khusus ni kawasan luar bandar dan pinggir bandar. Manakala dari segi uh, premis pas uh, ataupun gentian optik, kita sasarkan lagi sejumlah lebih daripada 80,000 lagi untuk ditambah lagi uh, rangkaian gentian optik di Negeri Sembilan. Itu menunjukkan uh, usaha komitmen uh, kerajaan dan bersama MCMC untuk menyediakan kesalian hubungan yang lebih mampan, menyeluruh dan berkualiti tinggi lah. Dan bagi kesejahteraan rakyat dan kemajuan di Negeri Sembilan ini. Okey, itu perkongsian yang saya kira cukup menarik sebenarnya bersama dengan pengarah MCMC -MC Negeri Sembilan iaitu Encik Muhammad Khairul Naim Osman. Baik, bila kita bercakap tentang ialah inisiatif inisiatif untuk meningkatkan kualiti hidup dan kesedaran digital rakyat Malaysia, ini juga sesuatu yang penting sebenarnya Encik apa ni, ...tajul. ya. Jadi barangkali apa yang ingin dicapai oleh TM sebenarnya melalui apa yang telah pun dilakukan setakat ini. Uh, sebenarnya kalau kita lihat inisiatif-inisiatif yang kita lakukan ini dianya uh, tepat pada kedudukan ataupun pada masa yang kita lalui sekarang ini. Hmm. Uh, bila bilamana kita masuk ke era pandemik pada hmm. tahun 2020, rata-rata hmm. uh, rakyat Malaysia semua ataupun rakyat global sendiri hmm. Uh, berada dalam keadaan lockdown ataupun dalam keadaan perintah kawalan pergerakan, Betul. dan uh, menjadikan uh, semua kita ini kebergantungan terhadap uh, sistem internet itu sangat tinggi. Hmm. Uh, jadi uh, apa yang kita lakukan ini adalah uh, selari dengan keadaan pada ketika itu, di mana rata-rata uh, kita dapati bahawa uh, rakyat kita dapat meneruskan aktiviti harian baik sebagai seorang pekerja kita dapat menjalankan tugas harian kita dengan hmm. hanya berada di rumah hmm. uh, masih lagi dapat melakukan tugasan kita dengan baik masih lagi dapat menjalankan tanggungjawab kita sebagai seorang pekerja uh, dan itu memberikan kemudahan kepada rata-rata uh, rakyat Malaysia untuk uh, dengan adanya inisiatif-inisiatif ini tetapi uh, bukan setakat itu uh, malah uh, kemudahan yang tersedia ini telah membolehkan kita berhubung di antara negara luar dengan amat efektif. Hmm. Dan bukan setakat uh, untuk pekerja saja, anak-anak uh, sekolah pun hmm. uh, dapat meneruskan pembelajaran mereka dengan menggunakan PdPR, manakala kolej-kolej juga kita tengok bahawa masih lagi dapat meneruskan pembelajaran masing-masing ya. Uh, untuk memastikan bahawa tidak ada yang tercicir daripada ilmu mereka. Hmm. Dan dan uh, bukan sekadar kerja dan pembelajaran saja kalau kita tengok um, uh, rakyat Malaysia rata-rata telah uh, beralih uh, kepada uh, penggunaan internet ya. ini untuk membolehkan mereka menjalankan pembelian dalam talian ya betul pembelian hmm. dalam talian maka kita nampak dapat lihat bahawa ramai hmm. Ramai uh, yang sentiasa beli macam-macam dan uh, kita dapat lihat bahawa setiap hari ada saja hmm. orang datang depan rumah untuk menghantar barang. Betul <Gülachlan> betul. So, uh, itu satu antara perkara yang baik Selai, hmm. selain daripada itu uh, kita sebagai satu keluarga juga kita dapat menghabiskan uh, masa bersama keluarga dengan menonton apa saja rangkaian uh, melalui kemudahan internet yang telah sedia ada hmm. dan maka apa yang kita rasakan bahawa apa inisiatif-inisiatif yang telah kita lakukan sebenarnya ini hmm. telah memberi manfaat yang sangat besar kepada rakyat Malaysia secara umumnya hmm. okey sesuatu yang perlu uh, diingat ini bukan uh, satu tugas yang mudah uh, sebenarnya ee uh, uh, tajul uh, memerlukan satu apa ni uh, gerak kerja yang uh, begitu hebat sekali dan uh, saya percaya bahawa dalam tempoh uh, pelaksanaannya banyak cabaran-cabaran yang dilalui sepanjang tempoh tersebut. Jadi mungkin antara cabaran-cabaran yang mungkin boleh kita kongsi bersama ya. barangkali. -barang. <tuk> kalau <tuk> kalau <tuk> nak diceritakan cabaran tu masya-Allah dia sangat-sangat banyak, terlalu banyak. Tetapi suka saya untuk berkongsi sedikit ya. tentang cabaran-cabaran yang sangat-sangat kritikal -sangat, uh, yang kita lalui. Hmm. Uh, pertama sekali uh, pada masa pandemik ini berlaku. Hmm. Uh, pandemik ini berlaku kita bila kita mengambil usaha untuk mengadakan jendela ini juga hmm. kita memerlukan tenaga kerja yang ramai hmm. untuk membuat pelaksanaan di lapangan hmm. dan ini uh, bukan sekadar tenaga kerja tetapi ianya juga adalah tenaga kerja dengan kemahiran tertentu hmm. sebab ini adalah telekomunikasi dan hmm. ia memerlukan kemahiran untuk melaksanakannya maka bila mana pandemik berlaku kita dapati bahawa bukan mudah untuk kita mendapatkan pasukan-pasukan kerja baru hmm. uh, maka melatih mereka pun menjadi satu isu hmm. jadi apa yang kita cuba lakukan adalah kita menggunakan kaedah yang berbeza daripada menggunakan kelas latihan okay. tetapi kita membuat latihan dalam bentuk online supaya mereka juga cepat belajar hmm. dan dapat uh, ke lapangan seberapa segera itu antara satu perkara yang yang sangat-sangat kritikal hmm. Keduanya adalah bila mana telekomunikasi ini dikategorikan sebagai essential services, hmm. uh, maka kita boleh bergerak bebas untuk melakukan kerja harian kita dengan mudah. Yeah. Tetapi untuk melaksanakan kerja itu, uh, dia bukan terhenti dekat uh, apa ni, industri telekomunikasi. Hmm. Kita memerlukan industri sokongan untuk membolehkan kita melaksanakan tugas-tugas tersebut. Hmm. Dan di situlah kita lihat bahawa banyak industri-industri sokongan seperti besi, a uh, konkrit, maka mereka, mereka ini tidak mendapat kelulusan untuk uh, menjalankan uh, tugasan harian mereka dan uh, memberikan bekalan yang mencukupi kepada kita. Hmm. Maka dengan kerjasama MCMC dan juga MITI, hmm kita berjaya juga untuk membawa mereka menjadi uh, satu industri sokongan yang membolehkan kita uh, menjalankan aktiviti kita seperti biasa tapi ia memakan masa yang agak lama lah Betul. untuk mendapat kelulusan dan sebagainya. So hmm. akhirnya kita dapat. Hmm. Uh, bukan sekadar itu saja. Ya. Yeah. Uh, bila mana kita punya a uh, plan ini berkadar skala besar. Hmm. Industri sokongan tadi walaupun dia mendapat kelulusan untuk menjalankan uh, Uh, in uh, apa ni tugasan dia ataupun dia punya operasi hmm dia juga mengalami kapasiti yang sikit sebab hmm. tidak pernah berlaku dalam sejarah mereka bahawa keperluan itu sebegitu besar maka dia juga mengalami situasi yang lebih kurang sama dari segi mendapatkan kemahiran orang daripada mendapatkan tambahan anggota hmm. kemahiran dan sebagainya tapi namun mereka sangat-sangat mendukung Uh, plan jendela ini maka hmm. mereka akhirnya berjaya uh, membawa kepada kita semua bahan-bahan yang diperlukan hmm. dan satu perkara yang saya rasa ramai rakyat mungkin tidak tahu hmm. ataupun kita kita jarang-jarang dengar uh, adalah dari segi uh, kemudahan pelabuhan kita. Oh, okay, okay. kemudahan pelabuhan kita sebenarnya pada masa pandemik dia berlaku dalam keadaan yang mengecil ataupun dikecilkan kapasitinya, hmm. maka operasi untuk kita menghantar bahan mentah hmm. barangan keperluan sokongan tadi ke Sabah Sarawak satu isu, dia menggunakan, dia menjalani satu queue yang agak lama hmm. begitu juga dengan keperluan ataupun barangan yang datang daripada luar negara. Hmm. Semua itu menjadi satu kekangan kepada kita tetapi namun akhirnya seperti yang saya masukkan tadi. Ya. Yeah. Walaupun sebegitu banyak cabaran yang kita lalui, akhirnya hari ini kita dapat dengan bangganya mengatakan bahawa kita telah pun menyediakan hmm. 5.9 juta fiber kepada pelanggan ataupun premis perumahan premis-premis untuk digunakan pakai. Okey, alhamdulillah. Uh, saya tadi pun uh, mungkin apa ni Encik Tajul Kita juga uh, mendengar perkongsian yang cukup positif bersama dengan pengarah MCMC -MC Negeri Sembilan Tetapi sekarang ini uh, kita juga akan mendengar tentang uh, testimoni daripada seorang lagi Iaitu Encik Raihan yang merupakan uh, pemilik uh, Akofi ah dan Homestay Hujung Kampung di Negeri Sembilan Cuba kita dengar sekarang Saya nak mengucapkan terima kasih kepada MCMC -MC. Uh, telco dan juga menu lah, sebab menaik tarafkan talian komunikasi di sini, di mana mula-mula saya masuk, memang liputan talian tetap atau mobile memang, memang orang kata kelompok rendah. Uh -huh. Selepas upgrade, letak tower baru, unify masuk, apa yang saya nampak uh, perniagaan uh -huh. pertama maju. Lepas tu ramai influencer datang sebab ada info-info daripada internet masuk dengan cepat yang banyak bantu kami lah sebab kami banyak menggunakan pembayaran digital tanpa internet memang tak ada pembayaran digital semua melalui cash sekarang ni pula dah ada covid-19 kan pandemik kerajaan galakkan pembayaran melalui digital cashless ah ha, cashless lah. tu salah satu orang kata kemudahan yang kita kena guna pakai Okey satu lagi uh, testimoni yang uh, cukup membanggakan uh, sebenarnya tapi uh, saya juga nak apa ni tertarik hati bila mendengar testimoni daripada Encik uh, Rahan tadi. Kadang-kadang uh, ia menjadi begitu kontras sekali lah. Kalau kita uh, dengar uh, begitu ramai sekali ataupun begitu banyak sekali rungutan mengenai jalur lebar, uh, Apakah apa ni uh, bagaimana TM menangani aduan-aduan mengenai jalur lebar yang dikatakan begitu sempit <laughs> sebenarnya. Uh, kalau dari segi perspektif uh, jalur lebar talian tetap hmm. kita sebenarnya tidak ada sebarang sekatan penggunaan kepada pelanggan-pelanggan kita. Maksudnya okay. bahawa hmm. uh, pelanggan uh, boleh menggunakan uh, ataupun pengguna boleh menggunakan talian tersebut hmm. tanpa sebarang capping ataupun uh, pada kadar uh, pada kadar kelajuan yang tertentu. Hmm. Namun Uh, yang menjadi salah satu faktor yang saya rasa ramai juga pengguna tidak tidak berapa arif adalah tentang uh, alat peranti itu sendiri. Oh. Alat peranti juga memainkan peranan. Uh, okay, bukan okay. semua alat peranti mempunyai uh, pencapaian yang uh, apa ni gigabyte hmm. ataupun ataupun kelajuan tinggi. Hmm. Uh, maka kita juga harus faham bahawa uh, bukan sekadar uh, cukup dengan kelajuan yang tinggi tinggi. Hmm. Uh, tetapi alat peranti itu juga perlu mempunyai kelajuan yang tinggi. Hmm. Namun uh, namun uh, walau bagaimanapun uh, suka saya maklumkan bahawa kemudahan-kemudahan yang kita berikan ini kita dapat rasakan hanya dengan penggunaan fiber. Hmm. Uh, sekiranya kita masih lagi berada dalam teknologi tembaga Uh, maka pengalaman ataupun uh, uh, apa yang kita hajatkan itu kemungkinan besar tidak akan tercapai. Hmm. Maka sebab itulah uh, fiberization ataupun fiber fiber infrastructure yang kita cuba bawa ini kepada seluruh rakyat Malaysia ini hmm. perlu diambil dan juga digrab seberapa mungkin cepat hmm. supaya mereka-mereka yang sekarang ini menggunakan perkhidmatan internet menggunakan teknologi tembaga itu segera migrasi ke teknologi hmm. fiber dan ini akan memberikan mereka pengalaman yang luar biasa. Hmm. Sudah tentu pengalaman yang luar biasa. Okey, uh, masa semakin uh, suntuk sebenarnya tapi kita masih lagi ada lagi uh, sedikit masa tentang uh, perancangan masa hadapan uh, Telekom Malaysia sendiri dalam penambahbaikan infrastruktur uh, telekomunikasi telekomunikasi dan juga rangkaian negara. Mungkin Uh, ada sesuatu yang menarik uh, daripada Tuan uh, Tajul sendiri. Uh, apa yang saya kongsikan sebentar tadi adalah lebih kepada pembinaan infrastruktur fiber yang yang mungkin uh, rakyat akan nampak secara umumnya. Hmm. Namun uh, membina infrastruktur itu sendiri hmm. tidak mencukupi. Uh, apa yang perlu dilakukan ataupun apa yang telah kami lakukan hmm. di T.M ini adalah untuk memodenkan rangkaian kami. Hmm. Sebab uh, dengan adanya rangkaian uh, infra yang moden, kita akan memastikan bahawa uh, segala kehendak dan juga keperluan kapasiti yang besar itu dapat uh, diberikan dengan dengan baik dengan pengalaman lalu itu sangat baik. Hmm. Uh, bukan sekadar itu, kita juga uh, sangat uh, berusaha berusaha untuk uh, membina lebih banyak kabel dasar laut hmm. kabel dasar laut ini akan membolehkan kita mencapai sambungan kepada dunia luar itu hmm. dengan lebih efektif dan lebih efisien hmm. dan itu adalah satu proses yang sentiasa kita lakukan di dalam TM ini hmm. uh, dan selain daripada itu Encik Syekawi ya, ya. Uh, suka saya maklumkan juga bahawa infrastruktur fiber yang kita bina ini akan mempercepatkan pelaksanaan 5G di Malaysia. Ah. Dan kita bekerja rapat dengan DNB untuk melaksanakan perkara itu. Hmm. Dan kita sentiasa mendukung apa yang cuba dilaksanakan itu. Hmm. Dan akhir sekali satu ya. perkara yang saya rasa kita kita tidak akan lupakan adalah kita akan meneruskan inisiatif ini hmm. supaya ianya sampai ke kawasan pendalaman. Ah. Maka satu ketika nanti hmm. dalam masa yang terdekat ini, seluruh rakyat Malaysia, di mana saja kita berada, hmm. kita akan dapat menikmati hmm. uh, kemudahan infrastruktur fiber ini dan secara langsung mendapat kualiti perkhidmatan jalur lebar yang terbaik. Hmm. Itu janji dari TM ya. InsyaAllah ah, okay. Terima kasih banyak-banyak kepada Encik Muhammad Tajul Muhammad Sultan Kerana sudi bersama dengan kita Di ruang bicara ini Tapi saya tak puas hati sebenarnya <laughs> Masa yang terlalu singkat Kerana banyak lagi persoalan-persoalan Yang ingin saya berkongsi bersama dengan Tuan Mungkin di masa-masa yang terdekat ini Kita duduk bersama lagi di ruang hmm. bicara ini Untuk bercakap lebih mendalam lagi Tentang perkara ini Kerana ini merupakan isu yang bagi saya cukup penting sebenarnya hmm. Dan rakyat sentiasa inginkan sesuatu yang cukup uh, cemerlang melang sebenarnya daripada Telekom Malaysia. Jadi uh, selamat maju jaya kepada Telekom Malaysia. Terima kasih banyak Cik Zakawi. Ya, terima kasih kepada anda yang menumpukan perhatian bersama kami di ruang bicara tetapi jangan ke mana kerana seperti yang kami janjikan kepada anda uh, selepas ini kita ada satu lagi topik yang akan kami bawakan kepada anda di ruang bicara ini. Jadi kita rehat dulu, kita akan jumpa selepas ini nanti. Jumpa lagi. Masalah pendengaran dalam kalangan kanak-kanak. Adakah anda yakin anak anda boleh mendengar dengan baik? Masalah pendengaran adalah kecacatan yang tidak kelihatan dan kurang disedari sekiranya berlaku dalam kalangan bayi dan kanak-kanak. Ketahui status pendengaran anak anda melalui ujian saringan pendengaran. Ujian saringan pendengaran boleh dilakukan untuk semua peringkat usia seawal kelahiran. Ianya mudah, pantas dan tidak menyakitkan. Pengesanan dan pemulihan awal dapat membantu perkembangan pendengaran, pertuturan dan minda anak anda. Ibu bapa, bantulah anak anda, jangan berlengah. Perka dengan deria pendengaran anak anda.